三个吧。三个。嗯，差不多有三个。这个非常好吃，也好吃。你给人他带我们看一下他的这牛皮厂。就是把毛放进去，泡没了，泡烂掉。摩托车，哎，你把它背。去干嘛呢？卷那个牛皮，牛皮糠。对，没错吧？Camel。No problem, no problem. Yeah. Okay. Okay. 嗯。你可以。Man. 啊 ，Man。你啥？你半个遍。马拉喀什开车往阿尔扎扎特的途中，有一个阿伊特本哈杜村，是拍那个《权力游戏》，它是一个旧城，已经废掉了。高桥。就要后面这个。Saffron and lemon and blue indigo with citron, and after painted, heated like this. This technique just in this village, Aïd Ben Hadou. 景色真的出来了。And now fix it color for everybody. 150 medium. 30. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40. 30. 40